Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, apa khabar semua? Cikgu harap semua kat rumah sihat-sihat saja. Okey, uh, so hari ni adalah bermulanya uh, kamu punya semester 4 lah pada tarikh ni. Cuma kamu berada di rumah. Okey, jadi cikgu tak nak um, terlalu uh, tekankan sangat. Okey, kita santai saja. Untuk hari ni, kita akan masuk kuliah yang pertama iaitu uh, tajuk kebarangkalian eh. Dalam bab semester 4 ni, tajuk yang pertama adalah kebarangkalian. Okey. So dalam bab kebarangkalian yang kamu akan belajar dalam topik ni, uh, yang pertama kamu perlu memahami dan menggunakan konsep keserupaan. Okey. Yang kedua, uh, kamu akan belajar uh, menggunakan konsep peristiwa dan yang ketiga kamu akan belajar menggunakan konsep kebarangkalian suatu peristiwa untuk menyelesaikan masalah. Okey, jadi ada tiga topik ada tiga bendalah yang kamu akan belajar dalam bab ni. Tapi untuk kali ni, kita belajar dulu yang first ni memahami dan menggunakan konsep keserupaan. Okey. So, okey ni sekarang kita nak masuk yang pertama, memahami dan menggunakan konsep keserupaan. Okey, dia ada pecahan dia lagi eh. Okey, dalam bab yang pertama ni, aa, konsep keserupaan ni kamu akan belajar tentang set. Okey, yang kedua, kamu akan belajar kesudahan yang mungkin bagi suatu uji kaji. Yang ketiga, kamu akan belajar menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin bagi sesuatu uji kaji. Yang keempat, kamu akan belajar menentukan ruang sampel. Dan yang kelima, kamu akan belajar menggunakan uh, menentukan ruang sampel dengan menggunakan tata tanda set dan akhir sekali kita ada lembaran kerja satulah latihan untuk subtopik 4.1 ni. Okey, so untuk kali ni kita tengok dulu uh, 4.1.1 iaitu set. Okey, apa itu set? Set adalah himpunan objek yang mempunyai ciri sepunya yang tertentu. Ha, macam kamu lah dalam kelas kamu ada set yang pendiam. Ha, maksudnya dalam satu grup tu geng-geng ha, yang pendiam. Dia mempunyai ciri sepunya lah. Ha, Kadang-kadang kalau yang tak kepala tu ah ha, dia bukan satu set. Ha, jadi set tu maksud dia dia mesti mempunyai ciri sepunya lah. Okey. Seterusnya set ni kita boleh takrifkan dengan menggunakan ha, pemerihalan dan juga kita boleh tarifkan set ni dengan menggunakan tata tanda set. Ha, okay. Jadi sekarang kita tengok macam mana kita nak tarifkan set ni dengan menggunakan pemerihalan. Okay. Jadi kita tengok eh. soalan tulis set berikut dengan menggunakan kaedah pemerihalan. Okay. Soalan dia. Dia bagi set P ialah bulan Januari, Jun dan Julai. Okey, jadi kita boleh perihalkan set ni. Set P ni yang terdiri daripada bulan Januari, Jun dan Julai ni kita boleh katakan dia sebagai aa, P ialah set bulan dalam setahun yang namanya bermula dengan huruf J. Ha, maksudnya kita boleh perihalkan set P yang Januari, Jun dan Julai tu kita boleh kata dia aa, sebagai set bulan dalam setahun yang namanya bermula dengan huruf J. Ha, jadi itulah dia punya pemerihalan kepada set P tu. Ah, okey tu contoh yang pertama. Okey, seterusnya contoh yang kedua pemerihalan. Okey, tulis set berikut dengan menggunakan kaedah pemerihalan. Okey, sekarang cikgu bagi soalan dia R sama dengan 5, 10, 15, 20, 25. Okey, jadi kita boleh perihalkan set R ni sebagai apa? Apa yang boleh kita katakan sebagai set R ni? Jadi kita boleh katakan set R ni ialah set nombor gandaan 5. Ha, macam tu. Maksudnya kita boleh describe dia lah. Ha, macam soal, ha, contoh satu tadi. Kita describe set P ni adalah bulan apa-apa kan. Jadi yang R ni pula kita describe dia ha, sebagai set nombor gandaan 5. Ha, kita boleh perihalkan dia seperti tu. Ha, tu contoh yang kedua pemerihalan lah. Okay, So itu untuk pemerihalan. Okey. Jadi tadi kita dah tahu ada dua set ni boleh ditakrifkan dengan dua. Satu pemerihalan. Okey, cikgu dah tunjukkan contoh pemerihalan tadi. Dan yang kedua set ni kita boleh takrifkan dia dengan menggunakan tata tanda set. Ah, ha, tata tanda set ni yang mana? ah ha, yang curly bracket ni lah. So yang curly bracket tu adalah tata tanda set. Jadi kalau kita nampak ada curly bracket, definitely kita tahu itu adalah set. Ah, ha, boleh eh? Okey, jom kita tengok macam mana kita nak tarifkan set dengan menggunakan tata tanda set. Okey, kita tengok contoh yang pertama, tata tanda set. Okey, soalan, senaraikan unsur setiap set berikut dengan menggunakan tata tanda set. Ah, okey, soalan. Ah, diberi B iaitu set B sama dengan warna yang terdapat pada bendera Malaysia. So, yang ini contohnya ada dalam kamu punya modul eh. Okey. So set B ni adalah warna yang terdapat pada bendera Malaysia. Jadi aa, macam mana kita nak senaraikan set B ni dengan menggunakan tata tanda set? Okey jadi jawapan dia kita boleh senaraikan B sama dengan aa, kita senaraikanlah warna-warna yang terdapat pada bendera Malaysia iaitu biru, kuning, merah dan putih. Ha, jadi daripada soalan tu kita dah pun senaraikan dia dengan menggunakan tata tanda set. Ha, itu contoh yang pertama lah. Okay, sekarang kita tengok contoh yang kedua. Okay, senaraikan unsur setiap set berikut dengan menggunakan tata tanda set. Okay, jadi cikgu bagi set C. Ha, bukan set C. Eh. Set C ha, sama dengan X. X ialah integer dan X berada di antara 3 hingga 8. Ha, yang tu dia bagi uh, macam selang lah. Um, maksudnya X ni dia berada di antara 3 hingga 8. Jadi X yang berada di antara 3 hingga 8 ni dia tidak termasuk 3 dan juga tidak termasuk 8. Ha, jadi kita kena senaraikan lah. Ha, senaraikan set yang dia nak ni ha, dengan menggunakan tata tanda set. Jadi kita pun senaraikan set C sama dengan, ha, buka dengan curly bracket, tata tanda set tu. So, senarai dia ialah 4, 5, 6, 7, kemudian kita tutup dengan curly bracket. Ha. Okay, kenapa 4, 5, 6, 7? Kenapa tak boleh tulis uh, lepas 7 tu 8? Ha, sebab syarat yang dia bagi tu, dia tak termasuk 8. Ha. Kalau ada garis double bawah uh, selang tu, yang tanda lebih kecil daripada tu kalau ada garis double baru termasuk 8. Tapi sekarang dia tak termasuk 8 eh. Okey dan dia juga tidak termasuk 3. Jadi that's why uh, dia start daripada 4 lah. Lepas 3 4 kan. 4, 5, 6 sampai 7 sahaja. Uh, ha, itu uh, cara kita um, mentakrifkan set dengan menggunakan tata tanda set. Ha, boleh eh? Jadi ingat balik. Aa, ada dua cara kita boleh takrifkan set. Yang pertama dengan kaedah pemerihalan tadi dan yang kedua dengan kaedah menggunakan tata tanda set. Aa, jadi untuk hari ini kita belajar yang tu saja dulu. Okey. kita belajar baru 4.1.1 lah yang berkaitan dengan set tadi. Aa, jadi ada dua kaedah lah. Pemerihalan. Maksudnya kita describe set tu. Set tu ialah set apa? Okey, yang kaedah yang kedua ialah tata tanda set. Kita senaraikan dengan menggunakan tata tanda set iaitu curly bracket tu. Ah, okey. Itu sahaja untuk hari ini. Okey, um sebagai bukti untuk macam kehadiran untuk hari ini, jawab soalan mudah. Okey, boleh klik link Google Form yang cikgu sediakan di ruangan description. Okey, terima kasih. Itu sahaja untuk hari ini. Semoga kamu semua dipermudahkan urusan, eh. Okey, bye. Assalamualaikum.